Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Baik, hari ini saya akan tunjukkan cara bagaimana untuk kita menanda jawapan murid yang dihantar kepada kita sepanjang tempoh PKP ini, dan kita pulangkan kembali kepada murid kita. Seperti anda tahu, sepanjang tempoh PKP ini kita belajar secara atas talian, dan para pelajar kita ataupun murid kita menghantar tugasan dalam bentuk gambar ataupun file PDF, tapi kebanyakannya bentuk gambar melalui grup WhatsApp ataupun Telegram ataupun melalui email. So, jadi secara mudah jika anda menggunakan drawing tablet pen. Okey, jadi jika anda ada drawing tablet pen, langkah terbaik adalah dengan menggunakan Windows Ink Warksapce, iaitu Windows Ink Warksapce ini datang bersama dengan Microsoft Whiteboard. So, anda perlu memasang dulu Microsoft Whiteboard dengan cara cari saja pada Google Microsoft Whiteboard, dan ambil digital online whiteboard apps Microsoft Whiteboard, dan get whiteboard for Windows. Kemudian anda akan download whiteboard ini dalam bentuk Microsoft Store. Okay, Microsoft Whiteboard dia free, ambil get dia. Okay, open Microsoft Store dan install. Okay, sepatutnya di sini perkataan install lah. Sekarang saya launch sebab saya dah pasang dalam komputer saya. So, jadi bila kita dah pasang Microsoft Whiteboard ni, rupanya macam ni. So, senang kita nak guna pen untuk tulis, dan tulis apa saja ni, SAY. Nak buat pecahan pun senang, tambah 1/3. Jadi kita boleh mengajar dengan mudah. So, ada kelebihannya, kita boleh masukkan file PDF ke sini. Okay, kita boleh masukkan menu dia, gambar daripada image, dan yang bestnya boleh masuk PDF file. So, jika ada soalan bentuk PDF file, kita terus boleh pamerkan di sini, dan kita boleh conteng terus untuk menjawab soalan itu secara atas talian. Kalau kita menggunakan pengajaran menggunakan Google Meet. So, sekarang ni apabila kita dah pasang Microsoft Whiteboard ni dalam komputer kita, kemudian kita ada tablet, drawing tablet, maka dia akan keluar simbol begini di bawah komputer kita ni. Kita akan nampak satu simbol seperti pen tablet drawing pen kita seperti ini. Dia ada pilihan satu whiteboard, satu full screen snip. Ini fungsi dia sama macam screenshot ataupun snipping tool, print screen ataupun snipping tool, fungsinya sama, full screen snip. So, jadi apabila kita dah ada itu, kita pergi pada latihan murid tadi. Contohnya saya ambil ini latihan yang dah bentuk image file lah, foto yang dihantar oleh pelajar pada kita. So, kita hanya klik kanan dan kita open with Snip and Sketch. Dia akan ada ini sebab kita dah install whiteboard tadi dengan Microsoft Windows Ink Warksapce ni. Kita dah install, secara automatik dia datang bersama dengan whiteboard. Jadi dia akan ada satu lagi aplikasi, iaitu Snip and Sketch. So, kita open with ni. Okay, so senang kita nak menanda lah, dan kita simpan balik, dan kita hantar pada pelajar kita semula. Besarkan. Okey, kemudian kita scroll atas dan bawah. Ini untuk besarkan dia, kecil, besar, dan
kita scroll mouse kita atas dan bawah untuk ubah. Okey, sekarang kita gunakan pen drawing pen kita pilihlah warna merah. Kalau kita nak menanda macam ni jawapannya, lukis satu gambar raja menunjukkan pecahan 38. Okey, ini betul. Nak buat bintang pun boleh, nak tulis baik pun boleh. Okey, yang ini pun betul juga, tapi kiraannya dia buat darab salah sini. Betulnya 30 bahagi dengan 6 dan 12 bahagi dengan 6, dia akan dapat 25. Tapi jawapannya betul, tak apa, kita terima. So kita scroll mouse ke bawah, ini pun 4/4 sama dengan 1, betul. Ini 3/4 betul, dan jawapannya betul. Kita bagilah good ataupun bintang. Okey, dah selesai semua, kita tanda. Okey, di sini ada button save as, dan kita save lah jawapan kita tadi. Semak, kata semak 3, dan kita save. Okey, dan lepas tu kita hantarlah kembali jawapan kita semak ni pada pelajar kita, sama ada melalui WhatsApp group ataupun Telegram group, ataupun jika pelajar tadi boleh buka email, kita boleh email semula pada mereka. So itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.